Kapten Negara Aidil Zafuan Abdul Razak akui risiko besar menanti di Emirah Arab Bersatu UAE selepas mengumpul satu kad kuning dalam kelayakan Piala Asia Piala Dunia. Bagaimanapun, ia masih tidak mampu menghalang hasrat Aidil yang menjangkakan tiada masa senang lenang sepanjang 90 minit. Sebagai kapten pasukan, katanya beliau bersedia nafikan setiap asakan berat dari Ali Mabkut bersama tiga pemain naturalisasi UAE nanti. Dengan perubahan drastik yang berlaku dalam barisan Bertrand Marwich, Aidil sudah bersedia dengan asakan luar biasa UAE melebihi aksi pertama pada September 2019. Tegas Aidil, kelebihan yang membawa kemenangan UAE ketika itu hanyalah kesilapan yang berlaku di pertahanan negara sendiri. Namun situasi selepas ini mungkin tidak sama. Ali Mabhut dan tiga pemain naturalisasi bakal jadi duri dalam daging buat skuad negara Jun depan. Okey, kelibat Ali ni kita dah tahu daripada first league lagi bahawa pemain ini adalah pemain yang boleh mendatangkan bahaya untuk pasukan kita. Dan sekarang juga yang kita tahu dia still lagi dalam prestasi yang terbaik di beliau. Dan beliau menjadikan hat-trick apabila melawan India Februari. Dan saya rasa pemain ini juga harus diberi lebih perhatian apabila bertemu dengan kita nantilah, selain pemain-pemain naturalisasi tu. Dan pemain ini saya rasa akan diberi lebih perhatian dari segi bahagian pertahanan lah. Aidil turut membawa satu kad kuning terkumpul, mengharapkan taktikal Tan Cheng Ho tidak merugikan ruang untuk dia beraksi. Dalam pada itu, seorang lagi pertahanan negara, Syahrul Saad, memiliki tumpuan berbeza melibatkan pemain tengah UAE, Omar Abdul Rahman. Namun kelibat pemain ini tidak kelihatan ketika aksi persahabatan terbaru menentang India baru-baru ini. Kita main memang agak baik pada game itu. Cuma ialah bila kita terlalu mereka sikit di bahagian pertahanan itu yang buatkan kita evolusi jaringan kedua UAE yang tapi telah banyak pembiayaan kita dah belajar selepas UAE itu. Dan saya haraplah prestasi pasukan negara kita akan akan terus sempurnalah untuk the next game ni. Kita tahu sebab semua pasukan dah prepare lah. Dah lebih awal daripada pasukan Malaysia, so saya harap pemain tu